Salwani Zahari, thank you. Semoga dimurahkan rezeki. Kita hantar ayam dulu. Selamat hari jadi Mimi, thank you Mimi. Selamat jadi, semoga dimurahkan rezeki, semoga ada banyak omong. Oh, salah. Tengok dah salah dah. Cikin, nak cakap apa Cikin? Nanti saya check. Awak DM tu, pasal awak cakap je apa yang awak nak. Cakap je apa hal tu. Nanti saya baca lah. Cikin Yasin. Aduh, Pimpin tak kuat lah. Dia kena pakai jual orang bau jago. Gila Mimi scavengers ya. Apa ni Mimi? KD 1 Mimi. Aduh Mimi. KD 1 duk Mimi. Sikit. Alah, dah ada lava lah Mimi. Ya Allah. Bahan ke? Itulah tu bahan. Kau boleh hantar ayam kat dia. Hari ni birthday dia. Saya bukan setakat bagi ayam, saya bagi kereta lah saya rasa. Happy birthday Mimi. Selamat hari raya. Raya. Ha.